Semua udah ready? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kita boleh mulakan? Semua ready? Semua ready tuan-tuan? Okay, ready ya? Okay, kita ada beberapa soalan tentang yang kawan kita tanyalah pasal chain working time tu, nampak tak? For chain request involving additional public holiday, use project calendar to incorporate the date. Contoh, cuti peristiwa Piala Malaysia on 24.9. Nah, contoh. Just add on saja. Just add on. Cuti bola. Boleh faham? Ha? Boleh faham semua? Ha, cuti bola. Ha? Nampak? Boleh tahu nak? No? Faham tuan-tuan? No? Any question? Tuan-tuan, so far, macam mana? So far, okay? Kalau ada yang masih tak faham, bagi tahu. Ha? Kan? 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 Kita mula. Nampak tak? Soalan ni, soalan tadi. Kalau lebih masa, kita kena set di resource sheet. Ha, betul? Tumpu pada sumber kerja saja. Contoh manpower dan mesin. Dia tak boleh set dekat kalender. Tak boleh. Tidak. Atas-tas yang liaison dengan authority. Lepas tu pula, professional sub punya task. Semua OT. Oh dia. Terus projek kita tu, jadual kita tu jadi orang tak apa, bertambah beban dengan OT semua. Mati pun nak banyak OT semua. Kan? Daripada kerja 8 jam jadi 10 jam. Semua keseluruhan task. Jadi kita tumpu pada resource sheet saja OT ni. No? Kan nampak? Cuti peristiwa, kan? Cuti peristiwa. Peristiwa kita setting macam ni lah, tuan. Ha, kan? Ha, sekiranya ada cuti peristiwa, kan? Boleh, ya? Boleh faham? Dah ada cuti peristiwa, just add on saja. No? Okay, baik. Kita jangan membesar, no? Boleh, ya? Kita sambung hands on kita, no? Tuan-tuan, no? Nanti kita pelan-pelan, no? Pelan-pelan. Boleh. Baik. Siapa yang nak apa ni, hands on ni, boleh PM saya, no? Nanti saya terang. Hands on JKR ni. Dah? Saya selalu bermaksud beli. Entah, minta maaf, maaf. Okey, baik. Sekarang ni adalah masa kita untuk masukkan work breakdown structure. Ha. Masukkan work breakdown structure macam ni. Ha. Okey, baik. Dengan berdasarkan kepada data sheet yang diberi ni. Ha, data sheet yang diberi. No. Ha, cuma ada sikit ni. Amendment ni. Pada tahun ni kita tukar kepada 2024. No. 2024. Okey, baik. Kita hands on. Kita mohon semua peserta key in, key in data. Okay, baik. Lepas tu kita masukkan start. Start project.
Project. Lepas tu sub position. Apa ni? Sub position lah.